Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur KLFA masih tidak berpuas hati dengan perpindahan dua pemain Felda United yang di bawah naungannya ke Melaka United. Presiden KLFA Dato' Sri Adnan Mohd Ihsan kecewa kerana perpindahan Muhammad Faris Daniel dan Ahmad Ezri Shafizi tidak mengikut peraturan yang sah. Situasi berlaku ibarat si anak tidak meminta izin si ayah. Dato' Sri Adnan menjelaskan Felda United adalah ahli gabungan KLFA dan sebarang urusan kelab terlebih dahulu perlu merujuk KLFA sebagai badan induk utama. Beliau juga mempertikaikan Persetujuan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan FMLLP meluluskan permohonan lesen pemain. Terdahulu, pihak KLFA sudah menghantar surat kepada Felda United seawal 4 Mei 2016 bagi mendapatkan khidmat Muhammad Faris Daniel dan Ahmad Ezri Shafizi. Beliau berkata, perbincangan bersama pengurusan KLFA, Felda United telah pun berlangsung dan kedua-dua pihak sebulat suara bersetuju untuk tidak mengeluarkan sijil perpindahan antara negeri SPN bagi kedua-dua pemain. Malah, pihak Melaka United turut dimaklumkan mengenai perkara ini melalui surat bertarikh 29 Jun 2016. KLFA terkejut apabila Felda United memaklumkan kedua-dua pemain telah menandatangani kontrak dengan pasukan Melaka. Dan kerana itu memang KLFA tidak pernah menyatakan bahawa kita boleh melepaskan kedua pemain ini kerana mereka adalah merupakan pemain gabungan. Kelab gabungan kami, Felda adalah merupakan kelab gabungan KLFA. Dan mereka tertakluk pada peraturan yang telah ditetapkan oleh FAM. Saya kira semua orang faham tentang peraturan ini dan pada saya semua harus akulah dengan peraturan yang ada. Beliau turut terkilan apabila pihak FMLLP mengeluarkan lesen pemain kepada kedua-dua pemain tanpa merujuk kepada pihaknya terlebih dahulu. Macam mana saudara kata boleh tidak ada masalah? Sebab bila mereka membuat permohonan kepada KLFA, kita masih dalam proses. Kita tidak menjawab kata ya. Dan in fact kita ada menjawab surat kepada kepada FMLP menyatakan memang kita pun tak bersetuju tentang perundangan tersebut. Jadi Melaka pun ada menulis surat kepada kita